Hey, Sabi, Rasta, hey. I mean, aman itu tu, this time tu, aman tun aru MLA, minister kan ekta group, aman tu kiam mana ekta group kena, I mean tu nakal di revolution ekta start purwa. Sabi, Rasta, hey. Pusat aman koror hadu kut jah se, pusat tu. Sabi, hey. Kali bi jawab nak balik. Twinsang Hills, Nagaland guna taka. Itu first Nagaland tu Twinsang lah number right. Grisha Road dia sabi nahe. End view kan he. Twinsang Hills naga. Rasa tu dia tak ikut asih. Tu dia tu this time tu. Aman sabi aman. Itu World Cup kilian isna. Tukiam Manu versus Tun Manu guna Nagaland di ekta revolution start berubah ini. Itu aman lah baca kan tu ulu bici dia after 2030 bici tu aman Nagaland di buat apa baru. Dia kun MLA minister saja, dia kun top bureaucrat dia saja itu kan lain baca kan ni dah kau baru. Nol itu aman tu jungle di jaya dah kau lagi. Forefathers kan kini ada sih ni kan aman juga aman untuk cungul jauh lagi mo. Jadi tu aman like minded people kan tu aman lah hadi busa nai, power nai, ikut nai. Tu ekta revolution bray aman itu nakalin tu change guru baru. Hei sebi, ini chief minister itu ala hadi busa gimana dah yo. Tu tangan tu grandson for generation kau boleh busa lagi kena sih. Aman tu dia mata ulu bihagi na farmasi jawa ulu bi dawai ulu bi busa nae. Tu aibie aman tu kia manusia milai na ikbar revolution ikhlas start kuruai aibie.